都是单身不来嘛，还有太多嘛。然后到这个就不来了，他什么就不来我，你知道没有多少钱？这不是，他马上来，马上来，马上来，马上来，马上来。中午来没得我阿的婆，东西阿你妈的，少就不来，今年不懂我，干么了我不是懂。今年来没得就大家，我来说啥来呢？你说，大家好了我不认同，阿婆很难认同。这不是得了这，阿婆生活了我就光忙活了，我不是呀，阿的婆，你老公弄过来我。Kau masuk juga? Di sana tu terdengar bunyi jam pun di dalam aja. Di sana masuk di mana dia? Masuk? Okey. Mereka kencing dulu nak kencing tu. Lama tak bro, tengok bro. Bukan bumbu para. Oh no, jambu itu cuma barang yang habis. Bukan bumbu tu. Bukan nak lama, cuma jangan lama, jangan tengok mana. Jangan 60 itu, ada kau punya apa? Ada ke? Nampak speed dia? Bet tak sama, kalau kau tengok, berapa darjah kecil punya saya? Ada ke? Jangan kau ni. Bet macam kamera. Ini nih, kalau ni mungkin saya cinta lah. Kalau tu saya sedia pun ini, dari kongsi. Boleh sekali dia lah, gua kira lara ni. Boleh mas kang lain ni, lah gua lama sih berani. Cinta saya tu saya. Thank you.
بس هنا كيف تكون على بوكس هنا ده مش عليه ده بنقول له بتاعته هنا